Oh, interesting gila karakter ni. Best lah karakter ni. Aku jadi main dia. Okay, ikut aku. Oh ya, aku cek. Daddy! Daddy! No, tu bukan lah. Tu bukan daddy dia lah. Papa dia Top John. Stay close to me and I'll keep you safe. Oh, kau dah tahu. Man, play Overwatch the bomb zone. Man, get the hell out of here. Daddy! Daddy bigger! Tu kau kecilik dia sebagai grandpa. Aku pimpin, aku pimpin. Ah! Ambil sombong aku ke depan. Ambil ni. Kena target. Aku tak ada hit. Fuck. Okay, aku faham dah hit. My endless sea falls. Your brother doesn't go but you fall cause you know faster. Ah, seorang rip damage. What the fuck are you talking about, my guy? Daddy! Diam lah, daddy. Papak kau pun tak sayang kau. Aku dia yang kanji. Aku sabar kau, aku sabar kau, aku sabar kau. Daddy, run, daddy! Oh, tak lah, tu pon dia. Saya dah pakai dia. Aku kau kena jump dia pokok. Uish. Tak apa tu tak uye. Cara aku dekat lah. Cara aku nak attack dia. Push daddy. Diam aku push deh. Daddy, am I a girl? Push lah, push. Ada. Kau nak? Aku main Daddy, look at my tiny dick. Oh, daddy. What the fuck, man? Wah, dia korang. Apa tu? Daddy, what are you doing? Kena juga. Daddy, what are you doing? Apa tu? Ah, belakang! Mati aku. Ya. Ready? Daddy! Bro, get it! Best killing, yeah! Oh, you gotta come to me, bro! Aku dah bunuh orang. We don't lah. Aduh. Tak payah lah. Daddy, I got Tony. Bodoh lag, bodoh map ni. Berapa korang boleh main siap? Amat, kau ada game skill issue. Ha? Amat, kau ada game PC. Ya. Yeah. Tak boleh grafik tak kau? Mati tu. No, mau mati tu. Tak mau juga combo ni. Kau mau mati. Tenang. Kau patut aku mati. Si soldier ni pakai aku. Ulti je. Memang. Tangkit. Belakang. Aku kerja dengan bola. Okay, masuk. Enemy tak kok. Mana? Oh, mantap. Oh.
Tak ingat lah. Gila aku gila. Tak ada aku. Tak ada sampai ke rumah aku boleh jerit babi. Kau jangan jauh main aku. Haa, tak tahu. Gila, daddy sini. Nah, nice. Wah, tak ada sampai tu lah. Okay, dapat. Lombok. Oh. The payload is approaching its destination. Kitsune no kagizume wo toki hanate. Kata hello moment. Lagi sikit je, bunuh lah kiri kau ni. Dia tengah buat. Batu! Hah? Apa salah dia? Cepat. Dia menang. Hey. Dia dah menang. Oh, best gila berapa ni? Help! Oh, aku tak ada makanan. Aku rasa aku bising ah. Leave ah. Leave. Apa dia buat? Dia tinggal aku. Apa kau dah bodoh? Stop. Aku tak nak tuan ni. Stop please. No. Why you torture me?